Boleh tak orang puan pakai baju kurung yang nipis tapi pakai inner alik dalang? Inner kena ketat, inner kan ketat. Kalau nampak juga bayang dalam tu tak apa dok. Dia pakai baju jarang, nampak dalang tapi dalang pakai inner. Inner ni baju dalang lah. Iwak cakap sedap. Orang putih panggil inner. Orang terana panggil baju dalang. Ha dok. Ha. Betul tak? Inner ni baru lagi. Orang terana dah sebut inner tahun 90-an. Masuk 2000 ni ya, baru inner-inner. Nampak? Ha. Inner outer. Ha. Oni-oni. Ingat panggil tukang lawak oni. Rupa oni ni. Atas kepala oni juga dia. Ha. Jadi bahasa tak? Kalau orang luar, kau lupa baju dalang. Coli dia panggil benda. Rupuan. Bra dia panggil bra. Nampak? Ha. Kalau orang terana panggil benda. Ha? Kalau orang tua-tua. Ha? Baju dalang kau. Faham tak? Kau tua-tua tengok lagi medin. Eh, ya, Johan nak beli lagi dalang. Faham tak? Ah, tu bahasa. Banyak bahasa tu kata rumpung yang sangat kaya Melayu. Bagus. Nah, banyak bahasa. Ha. Ah. Luar tak reti baju dalang. Dalang dia ini. Nah, dia pergi di Sogo. Nak baju dalang. Manusia orang Cina. Banyak bahasa orang Manusia. Baju dalang pakai tu. Nah, ha, tak reti. Ha. Kalau luar tu orang terang orang bandar. Kalau orang tu, dia berai tak panggil baju dalang orang darat. Dia panggil sama kopek. Ha. Orang darat. Ha. Suka betul tak? Ha. Malu dia bahasa Terengganu ah dok. Ngaku malu Terengganu. Datang Terengganu kalah lawan Negeri Sembilan. Malu apa? Terengganu tu tak Terengganu. Neh. Ha. Jadi bila dia pakai baju luar macam baju kebaya tu, dalang dia pakai inner. Inner dia ketat, haram. Yang bolehnya belapih macam dia pakai baju lening. Style rupa pakai baju baju labuh tu kan. Dua lapis, lek luar jarang, dalang warna hitam. Tapi dia besar lek dalang hang. Itu boleh. Ada kan ni baju dua lapis tu, lek luar macam kain kasar tu hitam. Lek dalang warna merah, warna hijau. Ah ulu ya kan. Tu makan uluk. Nah, ha tu tak apa pasal lek dalang dia tidak ketat. Tapi budak-budak puan ni dia pakai luar baju tu longgar. Jarang tapi dalang tu dia pakai baju ketat. Faham tak? Inner dia tu ketat, balut tubuh. Pokoknya haram tu. Neh. Yang kata tak haram, nampak bayang saja, bayang-bayang tu tak haram. Tu makruh gitu. Nah, ha ni nampak terang dalang. Neh, kadang inner dia warna kuning, kadang inner dia warna biru gelap. Nampak membalut tubuh. Pokoknya haram. Ha.